saya Rabiatullah Zohar daripada unit sains dan matematik di PPD Hulu Langat. Setakat ini apa yang kami dapati masalah murid-murid di Hulu Langat adalah yang paling utama adalah memang di dalam sifir dan juga dalam bahagilah. Dalam bahagi dan daripada penerangan yang saya dapat daripada Encik Rahim, saya rasa kaedah yang Encik Rahim perkenalkan ini dapat membantulah dalam murid-murid yang lemah especially untuk lebih faham dan juga mudah dalam membuat darab dan juga bahagi. Okay. Soalan saya, nombor 7 tu, buat nombor 7 balik, nombor 7 yang ada garis tu. Okay. 7 ada garis dan ada dua butang tu. Okey, okey. Pada pandangan cik ni, adakah menerangkan garis dan butang tu menjadi kekeliruan pada sebahagian besar murid-murid yang lemah nanti? Rasa-rasanya.